Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya baru dapat baru terima parcel dari Indonesia, iaitu pembelian mesin asar gunting dan clipper dari Iwan Clipper Express di Indonesia. So, petang tadi sampai, saya nak unboxing sekarang. Okey, ini dia punya kertas pasir. Ada 1, 2, 3, ada 5 keping. Ini ialah kayu untuk kita untuk ratakan sebuk besi dekat atas pelik tu. Ni magnet. Okey, ada 3 botol sebuk besi. Ni